Saya Muhammad Asri Mengisuf, merupakan pengerusi Koperasi Pengusaha Romanis YA Cuping Perlis Bahad. Assalamualaikum. Hai, saya Rifi. Abang semua, saya doakan agar anda sentiasa berada dalam keadaan sihat walafiat dan sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Okey, untuk video kali ini lain daripada yang lain sikit sebab saya nak kongsikan tentang harum manis. Seperti yang kita tahu bahawa Perlis Bahad ini mempunyai satu produk tersendiri iaitu harum manis Perlis. Sebenarnya ada ramai pengusaha harum manis di negeri Perlis. Antaranya yang saya kenal adalah Alam Manas Harum Manis, KHN Harum Manis, NCA Harum Manis dan juga ada juga harum manis daripada Jabatan Pertanian sendiri, Jabatan Pertanian Negeri Perlis ataupun Farma Perlis dan banyak lagi sebenarnya pengusaha-pengusaha harum manis yang lain. Tapi kalau saya sebut semuanya dalam video ini, memang panjanglah video ini. Jadi, video kali ini saya nak kongsikan kepada anda salah satu pengusaha harum manis yang agak terkenal juga di Malaysia ini, iaitu harum manis YA. Sebelum itu, saya nak beritahu awal-awal kepada anda bahawa video yang saya akan kongsikan khususnya mengenai harum manis ini akan mempunyai beberapa episod. Oleh itu, saya nak jemput anda untuk tekan butang subscribe dan tekan butang loceng di bawah supaya anda tidak ketinggalan episod-episod yang saya akan kongsikan kepada anda mengenai harum manis. Dan episod kali ini, saya nak kongsikan dulu kepada anda pengenalan ataupun sejarah harum manis YA. Jadi, jom kita dengar penerangan daripada pengerusi Koperasi Harum Manis YA iaitu Tuan Muhammad Asri bin Yusuf atau lebih dikenali sebagai Cikgu Asri. Jadi, jom! Apakah yang dikatakan sebagai YA? Baik, YA itu singkatan kepada Yusuf Awang. Yusuf Awang ni merupakan antara pioneer lah dalam urusan penanaman harum manis. Beliau merupakan generasi kedua daripada keseluruhan generasi-generasi yang mengusahakan harum manis ini, yang mana beliau terlibat secara aktif dalam penanaman harum manis ni lebih kurang 25 tahun yang lalu. Ayah saya ni merupakan generasi yang kedua ini yang terlibat dengan urusan penanaman dan juga jualan harum manis pada peringkat awalnya sebelum saya mengambil alih urusan marketing dan juga pengurusan ladang ini. Secara rasminya kami terlibat dengan urusan harum manis ini pada awal tahun 1990-an, di mana sebelum itu kami terlibat juga dengan aktiviti tanaman Perlis Sunshine, waktu itu dikenali sebagai Sala, dan juga Mangga Susu. Iaitu pada tahun 1981 ayah saya ni mula berkecimpung dalam aktiviti tanaman mangga ini, iaitu Mangga Perlis Sunshine ataupun dikenali sebagai Sala ketika itu, dan juga Mangga Susu. Manakala pada awal tahun 1990-an iaitu tahun 91, tanaman harum manis ini telah diusahakan oleh beliau, yang mana ketika itu mula menggantikan tapak tanaman Mangga Susu kepada tanaman harum manis. Kalau kita kira sekarang ni dah tahun 2021, dah melebihi 30 tahun aktiviti tanaman harum manis ini telah diusahakan oleh beliau. Pada tahun 1995 saya mula mengambil alih bahagian marketing, yang mana waktu itu kita menggunakan kaedah jualan direct ataupun jualan terus kepada pengguna di kawasan-kawasan bandar seperti Pulau Pinang, Ipoh, Kuala Lumpur sehinggalah ke Kuantan. Kemudian pada tahun 1998, tahun 2000 kita meneruskan aktiviti jualan kita panggil offline ni sehinggalah pada tahun 2010, iaitu ketika itu smartphone ni mula diperkenalkan dengan kaedah message. Jadi di situ saya mula memperkenalkan kaedah online. Tahun 2010 ini adalah tahun permulaan saya memperkenalkan kaedah jualan online, iaitu melalui mesej, kemudian MMS. Pada tahun 2012-2013 saya ingat lagi masa tu, untuk satu gambar kita kena bayar RM2.50, kemudian RM2. Saya ingatlah keluarnya teknologi WhatsApp. Jadi kaedah online ataupun kaedah penggunaan smartphone, teknologi internet ini ataupun teknologi aplikasi ini sebenarnya banyak mendatangkan kebaikan kepada kami. Khususnya ketika itu saya masih lagi menggunakan kaedah penghantaran melalui bas, ekspres, lori dan kenderaan-kenderaan lain yang bergerak ke arah selatan, ke arah pantai barat dan juga ke arah pantai timur. Sehinggalah pada tahun 2013 kita mula menggunakan courier service iaitu CityLink. Kita mula mengadakan perjanjian kerjasama ataupun MOU dengan CityLink pada tahun 2013. CityLink merupakan courier service yang pertama berpengalaman dalam menguruskan atau mengendalikan penghantaran buah harum manis ke seluruh Malaysia
Malaysia termasuklah Sabah Sarawak. Sehinggalah ke hari ini, ke tahun ini, pada tahun 2021, PHYA terus memberi kepercayaan kepada CityLink, yang mana kita setiap tahun memperbarui perjanjian kontrak penghantaran melalui CityLink. Sebabnya CityLink yang merupakan pioneer kepada aktiviti penghantaran buah harum manis ini telah melalui pelbagai penambahbaikan, pelbagai liku-liku dalam pengurusan dan juga pengendalian buah harum manis ini khususnya, dan juga Palais Sunshine, yang mana mereka dah mempunyai keupayaan yang tinggi dalam memastikan bahawa kualiti buah yang sampai kepada pengguna itu adalah dalam keadaan yang terbaik. Walaupun kita akui bahawa terdapat juga beberapa kes yang melibatkan sedikit kecuaian dan juga kelemahan dalam pengurusan, tetapi antara pihak CityLink dengan pihak WAE, kita mempunyai satu perjanjian kontrak yang mana jika kegagalan ini berpunca daripada CityLink, maka pihak WAE berhak untuk menuntut ganti rugi. Dan pihak CityLink telah menunai tanggungjawab dia untuk membuat ganti rugi di atas kecuaian pihak mereka. Inilah antara faktor-faktor yang menjadi trust kepada kami untuk terus menggunakan CityLink sebagai salah satu daripada ejen yang buat penghantaran ataupun courier service. Buat masa ini, pihak kami masih lagi memberi kepercayaan penuh pada CityLink, yang mana kita dapati pada tahun ini pihak CityLink telah memperkenalkan beberapa kaedah baru, iaitu penambahbaikan hasil pada beberapa siri perbincangan antara pihak WAE dengan pihak CityLink. Maka kita telah memperkenalkan satu konsep yang kita panggil di sini cepat atau pantas dan selamat sampai ke pengguna, yang mana pada tahun ini CityLink akan menyediakan satu sangkar untuk menguruskan kotak buah kita ni. Di dalam sangkar itu, menempatkan sangkar itu dengan ketinggian 4 lapis sahaja, dan sangkar ini akan terus bergerak ke negeri-negeri, yang mana sangkar ini dah dilabel negeri-negeri itu, dan sangkar ini daripada Perlis akan terus ke Batuus, dan Batuus akan terus ke negeri-negeri tersebut mana-mana di Semenanjung ni. And then di situlah barulah sangkar itu dibuka dan untuk diagih-agihkan kepada pengguna. Tujuan sangkar tu kita gunakan ialah untuk meminimumkan kerosakan kotak dan juga kerosakan pada buah, yang mana setiap buah tu beban dia yang boleh buah hanya 4 tingkat saja. Jadi sebelum ni mungkin ditindan lebih tinggi, kan ni apabila 4 tingkat ada penuh satu sangkar. Jadi kalau lebih dia akan duduk dalam sangkar lain pula. Dan CityLink telah menyediakan satu lori khas, satu pick up khas untuk membuat pengantaran harum manis ke negeri-negeri. Okey, itu saja untuk video kali ini. Jadi di episod pertama ini anda sudah tahu sedikit sebanyak sejarah tentang harum manis YA. Insya-Allah di episod akan datang saya akan kongsikan kepada anda apa sebenarnya beza antara harum manis dengan pelam yang lain, ataupun dalam bahasa bakunya adalah mangga. Orang Utara kata pelam lah, buah mempelam. Jadi jangan lupa like dan subscribe channel RM Azman dan tekan butang loceng di bawah supaya anda tidak terlepas episod terbaru mengenai harum manis. Jadi pada tahun 2021 ini, bagi anda yang ingin merasakan ataupun menikmati kelazatan buah harum manis Perlis khususnya daripada YA, jangan lupa tekan link di bawah untuk tempahan. Kita jumpa lagi di video-video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Saya RA. Assalamualaikum. Bye-bye.